Kita terima panggilan daripada Balai Maus Merah tadi pada pukul 14.10. Okey, 14.10. Tempat kejadian Kampung Kut Matu Darul. Kejadian itu bot panjang terbalik. Mangsa didapati 27 orang. Perjalanan daripada Kampung saya nak pergi ke Tekajung. Perjalanan yang rombongan itu. Muat awal yang kita terima setakat ini daripada orang awam lah. Semua tiga orang telah didapati disahkan lah, meninggal lah. 8 orang belum ditemui, 16 orang telah selamat, 16 orang. Bermakna semua mangsa ini 27 orang. Sehingga kini identiti ketiga-tiga wanita yang mati lemas belum diperolehi. Dalam hal itu menurut Ali Mat, anggota dari Balai Bomba Mukah, Balai Bomba Sungai Merah dan Balai Bomba Sibu terlibat dalam operasi menyelamat. Turut terlibat agensi penguatkuasaan maritim Malaysia APMM, polis serta penduduk kampung.